أعوذ بالله <سؤال> من الشيطان <سؤال> الرجيم <سؤال> بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان على الظالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري والعقدة من لساني يفقه قولي يا عزيز يا جبار يا متكبر La hawla wa la illa Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Kenapa hilang muka tabah? Ya. Yeah? Alright. So, Alhamdulillah. Uh, kita buat perubahan sikit. Pada kita punya uh, Life kita hari ni. Uh, hari ni kita. Uh, oh, ramai dah masuk ya. Yeah. Cikgu Mokta ada. Nani Tirana ada. Uh, siapa lagi? Mamiyan dah masuk. Uh, siapa yang pertama kali tadi yang masuk sekali? Tuan apa tak, tak perasan tadi. Misa-Misa dah masuk. Uh, oh, yang paling awal Sabridas, ya? Cik Arman, Nur Atika dah masuk. Uh, Insinyur Haji Rocky, Nur Rizan Sulaiman, Singapura. Ya, yeah? Mumtaz Begum dah masuk. Misa-Misa, Salamah Sariman, Zureenah Ma'isa, Cik Nur. Oh, ramai, ya? Uh, Mia Ayat, Amaris Kitasmis, Amirah Kamarudin, Encik Abang, terima kasih. Syukur Alhamdulillah. Hari ini hari Jumaat, Saidul Ayam ya. Misa, Misa, Ramini Hussein, Salwati Uti, Azwa. Wow. <laughs> ya, Saida Ida, Fadila. Duduk, jangan lupa ya. Like dan share, like dan share. Agar lebih ramai orang dapat bersama kita. Ya, Jamilah Idin, uh, Aliria, Azwa, Misa, Misa, Moktanudin tadi, Man Azhari, Yusnita Sa'id, Nurhan Aziz, ya. Salwati, Uh, good morning to everybody. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nawawi. Uh, HNN Campsite. Oh ni tak, tak pernah tak pernah jumpa ni. HNN Campsite ni. Ya. Ar Ramini Hussein Muktanuddin. <laughs> okay. Nani Trian dah sebut. Inazalina, Zalina Mamiyan dah sebut. Safia Osman. Dr. Narimah dah masuk. Nurizan dah sebut. Emma Hatun. Ida Muhammad. Uh, Nur Aini Nurizan dah sebut. And, and, Ands Greeny. <laughs> Salam yang Sariman dah masuk Fauzi Aziz, Siti Khadijah Anis, uh, kami saras mandas buat Hasna Syari lama tak nampak ya. Uh, Jawada dah masuk ya. Yeah? Ya yeah, bonje yeah, bon dah masuk. Allah mai. Dah share cikgu Mokta, dah share terima kasih. Ya yeah, tolong share dan like kepada seram yang mungkin Siti Fatimah Zahir Karim, Ramlah Gani, uh, Nurlia Sarjo, ha, geng tok abah ni. Nurlilah Sarjo. Waduh. Waalaikumsalam. Yang sudah hati-hati doktor. Oh, doktor luxury perfume. <laughs> Ada ni. Zon Sekawak. Ya, Zainab Hassan. Uh, siapa lagi? Sarifah Masnah. Suriyati dah sebut. Saidah Ida. Uh, Jawada dah sebut. Ramini Rusmini Ruslan. Uh, siapa lagi yang tak tahu sebut? Nurin Nur. Uh, Jawada dah sebut. Nur Izwan Su Ali. Uh, Rukayah Moh ya uh, ruhayu, ruhayu Abdul Wahid Sadik, ha, Sigaraga ni <laughs> pun jangan nampak Sadiq Sigaraga yang Ellie McBeal Nuri Nama Isi dah masuk Roziah Nurizan Samsudin uh, Didi Zari Zainal Hassan Imam Jumaat ah, betul lah hari ni hari Jumaat Saidul Ayam dan kita membincangkan uh, topik yang sama tapi bahagian yang terakhir lah yang banyak lagi senarai dapat lagi ilham malam tadi tapi kita berhentikan pada bahagian yang kelima. Hari ini, hari yang ya bahagian yang kelima. Hari kelima kita bincang kenapa orang yang baik sering diuji. Kenapa orang nak jadi baik ujian demi ujian akan ya datang ya dan kata tu mempengaruhi hidupnya. sebab Allah uji setakat kemampuan hamba dan orang yang baik-baik ujiannya berat. ujian orang yang baru nak belajar baik ujiannya ringan walaupun kita dah uji ujian ringan sebab yang paling berat ialah para Nabi. Dan program kita hari ini, ha, program kita hari ini semuanya buat perubahan. Ha, dibawakan oleh PPIT. Ha, Tuan Abah sebagai penasihat, sebagai penaung dan sebagai duta. PPIT Pusat Pengajian Islam At-Toyibin Cemur Perak. Kenapa pula orang Kelang sibuk dengan orang Cemur pula? Ha, Atuk Tuan Abah, Allah Yaham Haji Abdul Samad. Ha, dia memang bermastautin di Cemur Perak dia ketua kampung selepas bersara ketua kampung selama 20 tahun ya di kampung Cik Zainal ya cuma Perak sa sampai wafatnya dan sekarang yang ada di sana Pak ya uh, Haji Muhammad Ali uh. so PPIT masjid apa nama Atuibin a uh, uh, diterajui ya mudirnya oleh AJK-nya tapi kalau mudir untuk PPIT Pusat Kegiatan Islam Tuibin ialah uh, sepupu taubah anak Cegu Muhammad Ali Haji Al Hafiz Haji Muhammad Firdaus bin Muhammad Ali. Uh, beliau yang uh, menjadi mudir kepada PPIT. Uh, kita sedang buat kompleks di kawasan, di sebelah kawasan masjid itu di tanah Majlis Islam uh, Perak, Majlis Agama Islam Perak, tanah Seluar Tujuh kita usahakan untuk buat uh, pusat pengajian Islam At-Taibin untuk uh, 80 buah selair untuk uh, warga emas warga emas, lapan asnaf dan juga mu'alaf. Uh, Subhanallah. Ya, dah siap pada dasarnya. Tapi kita ujung-ujung ni kita perlukan dana yang kritikal sebelum 31 Disember, 1.7 juta. Ha, tu yang untuk Abah hari ni. Lain sikit uniform, lain sikit format. Sebab kita nak merangsang hari Jumaat kan. Hari Jumaat, ya, jom kita sama-sama uh, berinfak dan kata melabur untuk akhirat. Aa, dan kita niatkan infak kita terima kasih kepada yang telah memberikan bantuan beramai ya, orang Malaysia, orang Singapura orang Brunei, orang seluruh Nusantara yang memberikan sumbangan kepada PPIT Tuan abah sangat-sangat bersyukur ya dan berterima kasih, mudah-mudahan kita dapat aa, kutip is aa, nak cukupkan 1.7 bilion untuk siapkan projek FASA 1 ini dan dapat aa, beroperasi Pusat Pengajian Islam Toibin untuk apa nama, ibu bapa, atuk nenek kita, aa, untuk belajar agama ya, itu dia mudirnya gambar mudirnya tadi tu Ustaz Muhammad Firdaus Al Hafiz Haji Muhammad Firdaus ya memang menangis tiap-tiap malam tuan haji ni dan kita ada 40 orang ke 50 orang apa nama budak-budak tafiz yang tiap-tiap malam solat hajat untuk ialah kita sama-sama ya mendoakan agar dapat cukup dana untuk uh, fasa atau uh, apa nama pertama ni dia punya last, last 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 batch lah untuk betulkan siapkan untuk dapat beroperasi menjelang Januari tahun depan insyaAllah Ha, so tawabah sangat-sangat berayu ya dan kalau anda mungkin tidak ada uh, peluang dan ruang untuk menyumbang secara langsung hebahkan tolong hebahkan, tolong beritahu, tolong sampaikan kepada kawan-kawan pada WhatsApp group, pada uh, semualah mereka yang anda kenal untuk sama-sama membuat pelaburan akhirat dan tolong niatkan, niatkan infak, serakah ataupun uh, you punya apa nama kata-kata tu uh, uh, sumbangan ini untuk mak ayah kita, keluarga kita yang masih hidup Ataupun apa-apa lagi yang sudah tiada uh, yeah. So, Tok Abah pun sangat excited, seronok ya yeah. Dah 3 tahun kita, apa nama, <laughs> berempah pula, menangis tiada malam Untuk dapat kat orang tu, uh, dah collect lebih, lebih sikit 8 juta uh, Sekarang kita bukan 1.7 untuk habiskan pasal pertama ni uh, Siap, siap, insyaAllah dapat dijalankan ya yeah. uh, So, memang bermacam-macam cara yang kita lakukan insyaAllah So, jom guys, turun bagi tahu sahabat ya yeah sama-sama semua ada ada kat link ya yang yang disertakan dan dapat membantu insyaallah. Okey. So hari ni tu nak bahagian yang terakhir. Kenapa orang yang baik Allah uji dengan ujian yang setimpal dengan kemampuan kita. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha ma kasabat. Allah takkan uji hamba-Nya melampaui kemampuan hamba-Nya untuk menanggung ujian itu. Uh, setiap perbuatan yang baik akan dibalas dengan kebaikan. Setiap perbuatan yang tak baik yang jahat akan dibalas dengan setimpal dengannya. Itu motivasi yang terbaik daripada surah Al-Baqarah ayat 286. Okey, dalam konteks itu, tuan-tuan puan-puan adik-adik ya, sahabat-sahabat taubat yang taubat kasih yang kita dalam kita menangani ujian Allah tu kita sentiasa kena husnuzan. Don't ever ask kenapa aku Aku dah mula jaga solat. Aku dah buat sedekah subuh. Aku dah buat itu. Tapi kenapa pula makin berat ujian. Makin dulu aku okey. Aku tinggal semayang. Okey je. Ha, tak. Tinggal semayang is not okey. Tinggal semayang tu orang yang maaf ya. Kurang ajar pada Allah. Orang yang memang tak bersyukur. Ya Allah berikan kita banyak sangat nikmat. Tapi kita masih ingkar. Tapi bila kita dapat apa nama hidayah untuk berubah ya. Kita dapat hidayah untuk transformasi diri. Maka kita jaga solat. Asasnya ialah jaga solat dulu. As-solat tu imadudin. Uh, maka mudah-mudahan segala kebaikan akan datang step by step. Bila kita mula jaga solat. Yeah. Uh, Sebabnya kalau nak cari menantu pun yang jaga solat. Nak cari apa pun nak cari sahabat yang jaga solat. Uh, dan Tok Abah pernah ditanya oleh seorang sahabat Tok Abah. Dia ada petrol station. ya, yeah. uh, So dia ada cabaran dengan kaki tangan lah ya. Ada yang berhenti, ada yang ponteng. Ya. So, tak apa-apa dia. Kalau nak cari, tak ingat nama dia sekarang ya. Tak sama, tak apa sama-sama melakukan ibadah haji pada tahun 87 bersama beliau. Beliau baru setahun. Ya. Buka apa nama, petro station. So, tak apa kata lain kali haji nak cari pekerja. Ya. Dalam, dah tahu latar belakang sikit-sikit. Cuba tanya dengan cara yang hikmah. Dia jaga solat ke tidak? So, salah satu syarat untuk jadi pekerja anda pastikan mereka jaga solat. Kalau mereka tak jaga solat tak payahlah. Ya, ah to suruh mereka berubah dulu sebelum apply untuk bekerja di tempat anda. itu mudah-mudahan bila orang jaga solat, dia patuh perintah Allah, ada harapan besar dia patuh arahan bos, arahan majikan, arahan siapa-siapa pun yang yang munasabah dia akan terima. Kalau Tuhan pun dia ignore, dia buat tak kisah. Ya, agak-agak dengan manusia bagaimana? has baik kata Imam Syafi'i untuk orang bujang yang cari jodoh kalau orang yang awak suka itu tinggalkan Allah tinggalkan dia kalau Allah pun dia tinggalkan indikan pula kamu ya ha, ha, ha. yeah. so itu nasihat yang sangat luar biasa daripada Imam syafii baik terima kasih Rosli Husaini Emma ID ha, ha, uh, lita belita ya yeah. ha. ni yang yang tuan orang baru nampak balik ya yeah. uh, yang yang baru masuk Uh, Hamita Asrita dari Singapura dah masuk Sapik uh, dah masuk uh, Norma Basah dah sebut Syamsina Saad Siti ZH uh, Siti Marimah dah sebut uh, Sarah Ismail Mastura Kastoba, dah masuk Dilasham Syam uh, Fazila Faz Ida Syah Maimunah Ciknah Nur Azura Kusnin Siti Ajar Ahmad Aminah Khalid Abdul Hamid uh, uh, Ni yang tak tahu apa tak sebut Apa tak baca lagi Rashidah Syamsuddin Willy Jongga, ya, Suryati Suryati, Jamila Idin, Kati Harun, uh, Nur Aziz, Rohana Abdul Manaf. Baik. Sambung lagi. Aha. Apakah dia lagi uh, cara untuk uh, apa nama, uh, menangani cabaran Allah bila kita mula menjadi baik? Kenapa orang baik Orang yang mula baik lebih ujiannya. Ha. Uh, dan Tuan Abang nak ulang balik ya. Yang dia dah sebut ni tapi kita ulang. Yakin bahawa ujian Allah itu mampu menghapuskan dosa. Ini sangat penting. Ha, jadi maksudnya ya, kita kan dulu kan ingkar. Kita kan banyak dosa dulu, ya, ha, sebelum kita uh, transformasi terus kita dapat hidayah, ya, kita ya uh, katang tu uh, berubahlah, ah, uh, transformasi jadi orang baru ya, yang lebih baik yang Allah redha, maka maka Allah nak uji kita, nak nak uji kita untuk mencuci dosa-dosa kita. Beruntunglah orang yang diuji oleh Allah sebelum mati sebab setiap ujian, sakit, mehnah ataupun cabaran itu Allah bantu cuci dosa-dosa kita ya bila kita diuji ya ataupun dibalas di dunia Allah tak akan balas tak akan hukum dua kali maksud hadis kurang lebih begitu. Ha, tolong cek ya beguru tanya Google. Ha, so kita dah diuji ya di, di dunia maka Allah nak menghapuskan dosa-dosa ya yeah, please ya baik sakit baik ada ada cabaran ya yeah. kalau kita kena umpat orang pun okey ya yeah. kena umpat setut pertamanya ah <gif Full> maaf ya yeah. sebab besok kita mengundi kalau panjang umur kalau murah rezeki ada rezeki kita untuk mengundi masa ni sekarang ni ya Allah ramai orang dapat pahala percuma ya yeah. siapa orang yang kena umpat ya yeah. calon yang kena umpat ya yeah. parti yang kena umpat golongan yang kena umpat eh taubat tidak Berpihak ke mana-mana Itu masing-masing punya ha, Tetapi Jangan mengumpat Jangan mengata Kita bukan mengumpat Kita cakap yang betul ha, Itu mengumpat lah tu Cakap keburukan orang eh, Secara umum Itu mengumpat lah ha, Tapi ada juga unsur fitnah Yang tak betul pun dikeluarkan Yang tak betul pun dikata ha, Itu yang kadang-kadang Oh, tunggulah nanti kami akan bawa ke mahkamah. Kenapa tunggu uh, lepas berjaya bawa nak bawa ke mahkamah, ke Kenapa tak sekarang? Sekarang kan sibuk sedang berkempen last minute. Hari ni last minute. Sebelum pukul 12, 12 malam ni. Uh, so, tolonglah ya. Tolonglah. Dan kalau you nampak orang yang sibuk mengatakan orang, tak payah, tak payah pilih dia lah. Ya, yeah? uh, macam mana awak nak jadi pemimpin dengan mengatur orang, memburuk-burukkan orang, ya yeah? dan awak memberi pahlawat kepada orang yang dikata. Bila orang mengata kita, semua apa nama pahala dia diberi kat kita. Ha, kalau dia dah tak dah habis pahala sebab mengata ramai sangat orang atau mengata banyak kali maka apa kata nabi ikut hadis maksud hadis maka dia akan ambil dosa kita. Orang yang mengata kita. Tapi dia dah tak ada pahala untuk diberikan kat kita sebab dia mengata maka dosa kita pula diambil. Ha, itu daripada maksud hadis ya yang kita selalu diajar oleh para asatizah as watch out. Jadi be careful guys, be careful. Ha, jadi maksudnya, ha, maksudnya bila kita diuji dengan kena fitnah, kena diumpat orang mengata kita, itu ujian tu. Sebenarnya Allah beri kita pahala percuma. Ya, yeah? Allah ya yes. maksudnya apa? Maksudnya orang mengumpat kita adalah aset. Ya, yeah? orang yang mengumpat kita itu aset kita, bukan liability. Apalah tu abah ni. Orang mengumpat mengata dia kata aset. Yes, it is aset. Yeah, dia diberikan kita pahala percuma kalau dia masih ada pahala Tak kalau hobi dia memang mengata mengumpat se, setiap hari dah habis pahalanya, bankrap bankrupt dah maka dia ambil pula dosa kita itu bukan untuk abah memandai-mandai eh yeah. you all pun biasa dengar ulama-ulama memberitahu asatiza mengajar ya yeah. dan kita pun biasa tengok apa nama video TikTok ataupun sumber-sumber uh, yang mengatakan begitu ya yeah? so be careful guys Pak Uti Amir terima kasih Pak Uti dah masuk Ha, Pak Uteh dah masuk. tabung korban dah masuk. Ya. Dah masuk, ya. Ha, dan apa nama Inna Zalina dah masuk. Salam Jumaat untuk semua. Peter Tan dah masuk. Good morning to you Peter Tan. Nuriani Ismail. Rachida Samsudin. Liza Omar dah masuk. Nopisa Harun. Hasmawati Kamarudin. Rachida Samsudin ya. Ni Azjan Mak Soleh ya. Ni, ya. Dan Emma Ida. Emma Idi. Ya. Rosli Husaini. Ha, dan yang lain. Baik. Ya, yeah. dan ingat program kita hari ini dibawakan oleh special. Yang ini hari Jumaat oleh PPIT, Pusat Pengajian Islam At-Tayyibin. Ya, yeah. di mana Kak Cermor Perak? Apa kena mengena Tok Abah dengan orang Cermor? Uh, Atuk Tok Abah orang Cermor, ya. Yeah. Uh, memang beramah setahun di Cermor Perak di kampung Cik Zainal. Jadi bila penyama uh, apa nama sahabat-sahabat dari Cermor, sepupu Tok Abah kata, ya, yeah, jom. Apa nama, uh, Tok Abah tolonglah jadi penaung dan bantu kami. Saya kata insyaAllah. Ya, yeah, Tuan Abah ni tak ada aset apa-apa tu tak cuma itulah kalau disuruh buat kebaikan Nah kita nak nak cari apa nama uh, pencen kubur nak cari uh, pelaburan yang akan membantu kita di akhirat apa yang bantu kita kat kubur dan di akhirat doa yang saleh sedekah jariah dan ilmu yang berguna yang kita sampaikan ha uh, ni kita masuk yang kedua ni so Tuh Abah nak mengajak seramai mungkin untuk uh, sedekah jariah melabur untuk dapat pencen kubur selamat di kubur selamat di akhirat dengan apa nama kawasan tu berinfak berwakaf ataupun menderma kepada pusat pengajian at toyibin PPIT Jemur Perak ya di kawasan di tanah seluas 7 eka. ya ni tanah ni tanah Majlis Agama Islam Perak ya, yang diberikan izin kepada kami untuk membina ya 80 unit uh, rumah apa nama shelter untuk rumah orang tua pengaj pusat pengajian untuk orang tua warga emas lapan asnaf dan juga mualaf ya Masya Allah, ya dah siap pada dasarnya tapi belum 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 dapat digunakan ha, apa nama sebab adalah ya, perkara yang apa nama yang yang kena diperkemaskan kita memerlukan dana 1.7 million ya selepas kita mengutip lebih 8 juta selama 3 tahun lebih 4 tahun ya dengan tangisan air mata tentang rintihan doa malam-malam ya AJK PPAT dan juga anak-anak Tahfiz yang mereka tiada malam solat hajat untuk mem ni, me me menggerakkan seramai mungkin orang untuk melabur seorang satu satu Malaysia lah ya ha. yang follower tu apa pun ada 3.8 bilion kalau seorang satu ringgit pun dah cukup ya untuk menampung kos tu tapi ya lah ha. so jom ramai-ramai apatah lagi hari Jumaat hari Jumaat ni ya ha. kita bersedekah hari apa pun bagus tapi hari Jumaat memang penghulu hari sebaik-baik hari untuk bersedekah Siti Afsakula, terima kasih lama tak nampak. Ernie Guruh, lama tak nampak. Siti Ayah, dah masuk balik. Ya. Alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak. Don -banyak. Tolong beritahu kawan-kawan, tolong sampaikan. ini eh, hari Jumaat, ya. sampaikan pada ya, sehari sebelum kita mengundi. Kita buat baik, kita berbakti, kita melabur untuk akhirat. Amin. Ya, dan tolong hadiahkan apa nama sumbangan itu. Pahalanya untuk diri sendiri, untuk keluarga, untuk orang tersayang, mak ayah terutamanya yang masih hidup, apatah lagi yang sudah tiada. Ha, sebab mak ayah di alam barzah, di alam kubur akan dapat bantuan dengan sedekah jariah kita yang dinaikkan untuk mereka insyaAllah. Ha, doa anak yang soleh, sedekah jariah dan juga ya ilmu-ilmu yang bermanfaat. Mungkin mak bapak kita tu ada ilmu dia bernasab pada kita, sampaikan ke orang lain. Mungkin dia dapat jugalah uh, tak apa nama, uh, saham itu kepada arwah. Ya? Alhamdulillah. Yang ingat ya, hari ini hari Jumaat, hari yang terbaik. Baik. Ya? So kita fokus pada satu aja hari ini. Ya, penaja utama kita PPIT. Ah ha, tuan abang sangat ya apa ha, nak mengharapkan bantuan dari semua sahabat yang dapat menonton tolong, sampaikan pada orang lain tolong sampaikan pada orang lain ya pada anak saudara sahabat-sahabat Pada WhatsApp group dan pada kerabat ya untuk membantu untuk kawan-kawan ya. ada Dr. Narima beritahu anak muridnya anak muridnya yang sudah berjaya ha, kata Dr. Narima terima kasih Dr. Nari baik sambung ha, sambung lagi sebab hari ini hari kita yang terakhir bahagian terakhir so ha, so ingat ah ha, yang yang terusnya Allah catatan untuk apa tuan poin nombor 14 makin besar ujian yang Allah turunkan kat kita makin besar pahala ha, setiap ujian setiap mihna setiap tribulasi yang kita terima akan membawa lebih banyak lah. Ha, sebab bila kita diberikan ujian maka Allah beri kita pahala dengan syarat kita redha dan do something about it and move on move on move on Allah beri kita ujian untuk kita berubah untuk transform untuk jadi titik perubahan untuk jadi prekesa untuk jadi katalis kepada perubahan. Ha, kan peribahasa Melayu. Dah terantuk, baru tengadah. Dah dapat ujian, maka kita berubah. Ha, tapi maaf ya. Maaf. Orang yang tak pandai. AKA bodoh. Orang yang di, dia ada terantuk, dah terantuk. Tapi tak nak tengadah. Ha, contoh yang Nabi SAW kan. Mahfum hadis. Orang yang bodoh ialah orang yang lalu tepi satu lubang. Ha, dia patut dia ular bisa dalam lubang tu. Itu ha, ujian ya. Besok pagi lalu lagi di tempat yang sama. Ha, dipatuk lagi oleh ular yang sama dua kali. That means memang very-very silly. Very-very, maaf ya, stupid. Ha, itu memang bodoh. Dah tahu dah situ ada bencana. Ha, jadi jangan pisang berbuah dua kali. Jangan sampai dipatuk oleh ular yang sama dua kali. Itu memang tak pandailah. Ya, tak belajar daripada kesilapan. Ha, jadi bila kita diuji, Makin besar ujian, makin besar pahala yang kita terima dengan syarat kita redha. Kenapa kena redha? Well, kita kan hamba, kita kan banyak dosa, kita kan banyak kelemahan, kita kan banyak kekurangan, kita kan perlukan disedarkan dengan diantuk kepala, terantuk. Ha, itu sebabnya setiap malapetaka ujian mehnah yang kita terima sepatutnya merangsang kita untuk berubah. So, ingat ya, tip nombor 14 dalam menangani ujian Allah, ya, bila kita besar ujian, maka kita bertambah hebat, bertambah kental, bertambah gigih, bertambah sabar, bertambah bijaksana, bertambah apa nama uh, waspada. Uh, you takkan kena tipu dekat scammer yang sama ya 2 3 kali ya. Uh, sebab awak belajar. Ah tu sebenarnya sekarang nampak je lain like, macam punya telefon aja, dia ya, ini panggilan daripada bank anda. M hmm, confirm lah itu adalah scammer. Uh, bank tak panggil begitulah ya. Ini panggilan daripada lembaga hasil dalam negara negeri. Ha, confirm scammer lah. Ya, tak ada LHDN apa ni, telefon awak begitu. Tak ada. Ha, itu yang difahamkan oleh pihak LHDN. Mereka tak buat kerja macam itu. Ha, so, ini semua contoh-contoh scammer dan ramai orang. Bila dengar je bank, oh anda ada membeli barang RM15,000. Ya, dan tolong pastikan awak tahu awak tak tak beli Ya, macam ada sahabat tawabahnya. Dia kata ada panggilan ini Ni panggilan tuan. Ini panggilan daripada bank. Ah, berapa juta pula kali ni? You nak bagi kad eh? Berapa juta? Saya kalau tak juta-juta, saya tak main ya. Terima kasih. Pum, orang tu boleh letak. <laughs> orang tu boleh letak. Bukan dia letak. Orang tu yang yang panggil dia letak. Dia pun sebab tahulah. Tahu yang kita faham dia skamer. Ah, ah so dahsyatnya macam-macam ya. Ah, aduhai. Ya. Yeah? So nombor 14. Ah, nombor 15. Haa. Ah, So ramai orang jumpa Tuan Abah dia kata, yelah saya dah takdir saya begini. Takdir saya bankrupt. Takdirnya saya uh, dibuang kerja. Apa nak buat? So saya dah menganggur uh, 16 bulan. Itu nak not, not, bad lah. Yeah, 16 bulan. Bukan bukan not bad. It's very bad. Uh, tapi ada orang kata saya menganggur dah 16 tahun. Eh, eh, dia pula menganggur 16 tahun. <laughs> Mana boleh. Ya, yeah? uh, sebab kalau kita nak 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 berserah saja. Aku apa dah buat? Aku dah, dah, dah memang aku dah latih, ya. Yeah. Aku punya ijazah dalam bidang pertanian. Aku dah berhenti daripada jabatan pertanian daripada bidang pertanian. Apa dah buat? Itu bidang tobah ya. Yeah. Ijazah pertama tobah bidang pertanian. Ha. so ingat ya yeah, kita punya pendidikan itu bukannya nak <laughs> nak memastikan kita dapat kerja dalam bidang itu tapi nak membuka minda kita pendidikan kita untuk membuka minda untuk cari idea untuk dapat berfikir untuk dapat memperbaiki diri untuk memperkasa pribadi uh, maka kita akan jadi aset kepada warga bangsa negara malah kepada dunia. Uh, so jangan kata dah takdir. Aha. Ada takdir yang kita tak boleh ubah. Tu takdir mubrom, tak boleh ubah. Awak lelaki, awak perempuan, ya, yeah? awak orang Iban, awak orang Kadazan, awak orang Jawa, awak orang Melayu, awak orang Cina, awak orang India, itu tak boleh diubah. You cannot change that. Itu takdir mubrom. Ha. Uh, Awak orang miskin. Itu mungkin takdir mu'alak. Artinya bila kita usaha, kita usaha dengan cara betul dengan ilmu. Ya. Wa'allai salin insani ilama sa'a. Kamu akan dapat apa yang kamu usahakan. Kita usaha dengan ilmu, dengan sungguh-sungguh, dengan doa, dengan keinsafan. Allah ubah. Ya. Nasib kita. Itu namanya takdir mu'alak. Ya. Benda-benda yang boleh diubah. Asbab usaha. Ya, awak sakit. Awak ikhtiar. Dengan makan ubat, jumpa doktor, jumpa pakar, jumpa terapis, jumpa uh, psikiatri, jumpa awak sakit dan semua penyakit ada ubat. Garanti. Allah turunkan sakit, Allah turunkan bersamanya ubat. Eh, ada penyakit tak ada ubat. Who say so? Oh, medical science kata begitu. Belum ada ubat untuk scan, scan, scan. Itu kata medical science. Betul lah tu. Yeah. Everything has limit. Medical science ada limitation. Hmm. ada seorang sahabat tu, Abah tak payah sebut nama. Ya, ini berlaku minggu lepas. Eh, doktor kata beliau cuma ada waktu pukul 9 pagi ya. beliau cuma ada paling lama 24 jam untuk hidup based on the uh, kajian dan sebagainya. Sebab tu whole body function collapse. Betul. Ya, itu kata doktor ikut kajian beliau. Tidak salahkan siapa-siapa. Tapi dengan doa anak-anak, doa kawan-kawan, doa ya apa nama orang alim dan sebagainya. Maka petang tu tidak meninggal dunia. Esoknya makin baik. Lusanya makin baik. Sekarang sudah keluar daripada ICU. Sudah pergi ke ward biasa. Dan insyaAllah tak lama lagi akan discharge dari hospital. Untuk recuperate di rumah. Semua dengan izin Allah. Aku turunkan sakit. Aku turunkan bersamanya ubat. Haa, sebenarnya ada seorang sahabat Tua Abah juga kata. Aku ni, saya ni diagnose ada nombor penyakit yang pelik lah. Ya, so far dalam dunia tidak ada ubat. Tua Abah dengar je. Ya, kata sahabat tu. Tapi bila Tuhabah dia bagi masa 10 minit untuk bertazkirah, Tuhabah kata, betul kata haji sahabat kita tadi, yang mungkin doktor kata tak ada ubat, itu ikut kajian doktor, itulah dia. Ha, sebab dia punya knowledge limited. Ha, sebab nobody has all the knowledge in the world. Tetapi ingat, ha, ini hukum, hukum Tuhan ya. Allah kata, aku turunkan sakit, aku turunkan bersamanya ubat. Ha, so kita kena carilah. Kena cari. Dan ubat yang pertama, of course, seketul daging kalau bersih satu badan sehat. Itu maksud hadisnya. When your heart is clean, yeah, maka the whole body will become healthy. The whole body. Kenapa? Your heart is a magnet. Bila kita bersihkan hati, cuci hati, sebabnya bertaubat, yeah, dengan berdoa, dengan bersedekah, dengan berinfak, dengan berwakaf, dengan ini semua asbab untuk kita mencuci hati. Hati bersih dia jadi magnet. Jadi bersih berani menarik sehat. Hati bersih tarik sehat. Ni kata ulama kajian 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 betul. Ya, hati bersih tarik apa nama rezeki. Ha, semuanya bila kita bertaubat, pintu rezeki terbuka. Ya, dan penyakit sembuh. Bila kita hati bersih, kita akan tarik petunjuk dari Tuhan, hidayah. Ya, dan kita tarik kasih sayang dari manusia. Ha, itu sebabnya Tuan Abah nak garakkan -garak balik. Okey ingat ya. Hari ini program kita dibawakan oleh PPIT Pusat Pengajian Islam At-Taibin Cemur Perak ya yeah. uh, kita sedang buat satu projek di fasa terakhir ni so kita uh, apa nama dijangka siap pada 31 hari bulan 12 dan kontraktor telah memohon dan the last payment iaitu 1.7 million portion uh, sebab last portion tu sekitar about 15-20% punya construction tu ilahnya 1.7 million yang belum dibayar lagi. Ha, dan jom Tuan Abah suruh sahabat-sahabat Tuan Abah semua Jom sama-sama bantu Tuan Abah Bantu PPIT ya, Sebab bantuan yang terbaik ialah kita membangunkan institusi Yang membangunkan manusia Selagi bangunan itu wujud Institusi itu wujud Maka kita akan dapat pahala Kalau wujud seribu tahun Seribu tahun kita akan dapat pahala Dan pahala Hadiahkan pahala sedekah infak atau wakaf kita Kepada orang-orang yang tersayang Mak bapak, adik-beradik -adik yang masih hidup Ataupun sudah tiada ya, dengan mertuanya, ipar duanya yang telah meninggal dunia kita niatkan sedekah sampai semua insyaallah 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 ya uh, mudah-mudahan sampai kepada mereka semua ha, uh, so jom ya tak apa apa nama merayu pada anda semua ya tolong sampaikan pada sahabat-sahabat ya ha, uh, seorang RM10 ke tengok kalau dapat apa nama uh, 100000 nambah uh, 1 juta uh, ya gitu je dia punya formulanya Ha, tapi mudah-mudahan hari ini hari Jumaat, Saidul Ayam, jom kita bersedekah dan membantu. Ha, ada orang pula kata, apalah sibuk ni lah dia. Yang sikit-sikit minta sedekah sikit, minta derma sikit-sikit. Um, well, ini peluang. Ya. Bila bila peminta sedekah datang ke awak, macam kemarin Tok Abah nak balik, ni ya, ada orang memohon bantuan dengan menjual barangan sikit lah. Tok ta Abah tak perlu sangat benda tu. Tapi tengok, ya, muka dia punya sedih. Tok Abah kata, tak apalah. Tak apa pun belilah yang mula nak bagi satu je, satu anu cik, dan satu satu hari ni belum dapat jual apa-apa tu apa sedih ya tapi beli dua ya bagi dia lebih sikit daripada yang dia punya harga aa, dengan niat untuk sedekah mudah-mudahan Allah berikan ganjaran ya aa, so kita bantu orang sikit ya insyaallah kita akan dapat pulangan yang berlipat ganda jangan tunggu kaya kau dah. kita kaya bolehlah bagi sedekah kalau nak tunggu kaya baru nak sedekah, awak rugi, rugi. Jangan tunggu kaya baru bersedekah. Sedekahlah, awak akan jadi kaya. Bersedekahlah, awak akan jadi kaya. Tidak akan miskin orang bersedekah kecuali bertambah, bertambah, bertambah. Nah, dan jauhkan diri awak daripada api neraka dengan bersedekah. Walaupun dengan sebiji tamar. Maksud hadis. Wow ya yeah, so toba nak rayu dan apa ni pesan pada kita semua jom kita sama-sama bebaskan diri kita daripada apa nama dosa daripada bencana di dunia bencana di kubur bencana di akhirat dengan bersedekah yang bermanfaat dan kita tahu orang yang dah mati pun memohon untuk dihidupkan sebentar untuk bersedekah bukan puasa bukan baca Quran bukan sembahyang yang bukan naik haji bukan umrah tapi untuk bersedekah besarnya ya apa, apa, apa manfaat berseteraka apatah lagi pada hari ini hari Jumaat Selaya online saja online saja mudah ada link ya jom bantu beritahu kawan-kawan untuk sama-sama membantu PPIT Pusat Pengajian Islam Taibin Cemur Perak Tok Abah sebagai penaungnya orang kerdil ini jadi penaung yang so, apa nama berat sikit nak kutip dana tu kalau orang besar-besar ya sekelip mata dah dapat ha, Tok Abah tak cukup besar ya untuk tapi mudah-mudahanlah ada sebab Allah suruh tak apa jadi penawang kepada PPAT Pusat Pengajian Islam At-Tayyibin eh, eh kampung air Kampung Aitam Cemor Perak eh, mudah-mudahan yang kita akan dapat kumpulkan 1.7 million menjelang 31 Disember sikit lagi sikit lagi dan ya, ramai dah yang yang menderma ramai yang telah ya, orang Malaysia, orang Singapura, orang Brunei ramai yang membantu ya sahabat-sahabat Toba ya Haji Zainun and gang ya daripada Singapura banyak ya bantuan yang mereka telah berikan kepada kami syukur alhamdulillah alhamdulillah terima kasih terima kasih terima kasih ya, jazakumullah jazakumullah khairan katsira ya mudah-mudahan Allah merahmati kita semua ya, we cannot go wrong ha, ya. dan bila kita kata tidak akan miskin orang yang bersedekah Maksudnya kita tak mesti jadi kaya raya. Ha, so, sebenarnya tak buat pesan dan pesan. Bukan sombong ya. Sharing. Ha, kita dapat gerakkan tangan. Ya. Itu itu kaya. Ada orang tak boleh lah gerakkan. Maaf ya. Orang yang kena stroke lah, kena itu, kena ni. Dia tak boleh gerakkan dah. Tak boleh gerak dah. Dan kita, ya Tok Abah dah umur 71 masih boleh. Alhamdulillah. Mata orang lain pakai cermin mata, rabun dan sebagainya. Maaf syukur ya. Bukannya show off ya. Bukan tak ada. Tak ada Allah syukur ya lah. Mata Tok Abah masih terang. Boleh membaca Quran. Yang kecil pun dapat baca. Walaupun Umur dah 71 tahun Tak payah pakai cermin mata Syukur Alhamdulillah Kaya tak? Berapa nilai mata yang dapat membaca Dapat melihat Berapa nilainya? 1 bilion? Come on guys oh, Sekarang dalam dunia Sekarang Malaysia Million, billion, trillion Billion, trillion Aduh Macam sikit sangat Bilion tu Besar Sangat-sangat besar Ya yeah? uh -huh. Budget negeri pun Kadang-kadang uh, Billion ya yeah? 1 bilion saja Budget negeri Oh Ya yeah? Negeri kecil lah Ya yeah? Okay gitu Jom ya yeah? kita tabasru jom kita sama-sama ya apa, -apa nama uh, penyumbang bersedekah berinfak atau berwakaf ya atas nama PPIT. Ada link tu ada ada link apa apa ni mudah-mudahan kita sama-sama. Take advantage of today. Uh, besok kita nak mengundi. Uh, mudah-mudahan uh, Allah bagikan kita hidayat memilih uh, pemimpin yang terbaik untuk mewakili kita. Amin ya rabbal alamin. Okay guys, uh, tolongnya sama-sama hebahkan ke orang lain. Kalau awak tak mampu nak nak bersedekah, fine. It's okay. Tapi sampaikan ke orang lain dan doakan kami. Doakan kami untuk dapat apa nama target 1.7 million tu menjelang 31st Disember insyaallah itu pun cukup baik ya cukup hebat ya untuk kami syukur alhamdulillah Zainal Abdul Kadir dah masuk ya apa nama yang lain siapa Salwati Uti dah sebut tadi ya siapa yang yang orang baru yang tak, tak nampak ya, tapi kebanyakan tak pernah sebutnya Uh, Zainal Azan dah ada, Ina Zalin ada, Nurizan Sulaiman. Okey. Baik. Uh, kita ada masa lagi. So, rap apa nama sebelum kita rap up? Uh. So, hadapi ujian dengan usaha dan doa. Jangan kita asyik berserah dah memang takdir. Dengan usaha dan doa, so kita ada takdir, kita ada tadbir. Takdir mean what is ordained by Allah. Apa yang telah ditentukan oleh Tuhan itu takdir. Tadbir, How you manage yourself, what you do because of the ujian, what are you supposed to do, what your action plan. Uh, ada takdir itu tak boleh diubah, tapi ada tadbir yang kita boleh pertingkatkan, kita boleh ubah tadbir, management, tadbir mean manage, how you manage yourself. So ada takdir, ada tadbir, so kita ubah tadbir. Yeah, takdir -tad kita ya, Tad tadbir, sorry, ubah tadbir diri. Tuan so, apa selalu pesan pada orang Dia kata saya ada masalah ni Dah tadi saya memang bergaduh Saya nak uh, bercerai Dia kata Bila bergaduh suami isteri Paling kurang ada tiga alternatif okay, Paling kurang Ada beratus alternatif Paling kurang ada tiga Satu Tak buat apa-apa dan sengsara Kedua Bercerai berai eh, Ketiganya Ubah diri 360 Ubah diri 360 derajat Moving forward Dan Allah akan ubah pasangan kita Jadi bertambah baik so, Tuan Abang nak suruh anda untuk Pergi ke nombor tiga dulu bagi peluang nombor tiga. Kalau tak nak apa nama first chance pun last chance. Ya, yeah. ubah diri awak 360. You benefit, you untung, you bahagia. Dan mudah-mudahan Allah ubah pasangan anda untuk insaf dan you akan apa nama pulihkan hubungan. Ini part of kita punya tip untuk menangani pasangan yang berajuk sebenarnya kita punya webinar pada 27 November juga ada kat link. Ya, yeah. okay. Apa nama? So, ingat Jangan tak buat apa-apa. Ha, itu kita tadbir diri. Jangan tak buat apa-apa. Bila ada masalah, jangan Allah dah nasib. Jangan berserah pada nasib sebelum kita berusaha, berdoa and then barulah tawakal tu Allah. Fa'iza azamta fatawakal tu Allah. Selepas kita pasang azam, kita usaha sungguh-sungguh, doa banyak-banyak and then serah pada Allah. Let God. Ya. Yeah. wa amri ilallah innallaha basirun bilibad. Aku serahkan segala urusanku kepada Allah, kerana Allah Maha melihat akan hamba-Nya. Selepas kita mentadbir diri kita dengan sebaik mungkin, maka kita berserah pada Allah. Mudah-mudahan banyak rentetan kepositifan akan berlaku. Okey. So, hadapi ujian dengan usaha dan doa. Usaha dan doa. Usaha dan doa. Ah, ha, gitu. Ah, ha. dan satu lagi. Ha, satu lagi. Cara kita menangani ujian Allah ialah ah, ha, bantu orang lain. Bantu orang lain dan bersedia untuk terima bantuan. Tuhan akan tolong kita selama kita tolong orang lain. Tapi aku susah. Ha. jangan tunggu kaya baru nak bantu orang. Bantu orang. Awak akan jadi kaya. Kan pernah awak cakap, Aba, Tok Abah pernah cerita kaya orang kan? Awak pernah dengar kisah tu pun. Ini kisah benar yang Tok Abah tahu um, berlaku di Amerika lah. Ha. Ha. Ya, kisah lama. Ya, satu hari ya, ada orang nak kutip drama ya tentang Uh, pesakit yang kena operation lah, kena kena bedah, dia tak ada insurans uh, kesihatannya dan cost ialah uh, apa ni 150,000 dolar Amerika, US 150k. Uh, jadi orang ni orang susah, dia pun melalui public television dia nak kena apa ni fundraising, apa ni crowdfunding. Uh, so ni biasa berlaku di Amerika, ya hampir tiap-tiap minggu ada crowdfunding untuk kes-kes macam ini. So dia sebutlah orang ni sakit gini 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 tak ada insurans dia perlukan 150000. So ramai lah orang buat pledge ya, berjanji untuk menderma ya. Ah dia yang, biasanya lah 10 dolar, 15 dolar, 20 dolar, 50 dolar, 100 dolar ikut kemampuan. Masing-masing buat pledging dan adalah ramai ya operator menunggu apa nama? Banyak. Ada satu kes ya, tiba-tiba seorang operator menerima satu panggilan, seorang pegawai yang yang menjaga tu dapat panggilan. Tuan saya nak menderma untuk pesakit ini ah uh, dan saya nak menderma 2 dolar 2 US dollars jadi orang ni pun terkesima juga ah ha, bukan masalah jumlah tu kecil tak tapi sebab orang 5 10 15 20 50 100 1000 iaitu denominator itu biasa lah kan 5 10 15 20 ya biasalah kan orang menderma kan ah uh, untuk untuk kes yang besar macam ni tapi dia unik, kenapa $2? dolar? Kenapa tak lima dolar? Kenapa tak whatever lah ya, kenapa $2? dolar? Jadi orang bertanya, Sir, uh, it's not the amount that matters. Yeah? So it's your sincerity, your intention is so noble. But may I know why you want to donate specifically two dollars? Kenapa dua dua dolar? Orang yang menerima itu namanya Muhammad. Dia kata, saya ni, dia kata-kata si Muhammad, baru diberhentikan kerja. Saya tak ada kerja. Eh, dan tapi saya tengok di TV tadi tu orang ni perlukan bantuan saya kesian sangat kat dia dan saya tengok dalam wallet saya saya ada 4 dolar dalam wallet dia ada 4 dolar ha jadi saya nak gunakan 2 dolar ni untuk makan apa yang boleh dengan 2 dolar ni tapi yang besok lusa saya tak tahu apa saya akan makan tapi saya nak berderma pada orang yang perlukan dana untuk pembedahan sebanyak 150000 ringgit dolar walaupun saya cuma 2 dolar mudah-mudahan ya apa nama akan membantu Uh, menangis, orang mendengar dengar, Menerima panggilan tu Ya, yeah. Dia cuma dalam walletnya, dalam purse-nya Dalam dompetnya cuma ada 4 dolar Dan dia pula sedang Menganggur, tak ada kerja In between job Ya, yeah. Dia baru diberhentikan kerja uh, So ramai orang yang Mendengar conversation itu Terkesima dan teruja So lepas tu, tadi slow sikit Orang, -orang yang menderma, tapi orang lain Semua terterangsang ter ter kalau orang yang tak ada kerja, cuma ada empat dolar dalam wallet dia pun masih nak menerima. Aku, aku ada kerja aku. So, ramai orang tiba-tiba jam up dia punya phone line tu. Jam up. Sebab ramai sangat orang memanggil. Oh, aku nak donate sepuluh, dua puluh, lima puluh, aja. Orang lain mula sedar. Yang mula terpanggil untuk menerima sebab manusia bernama Muhammad tadi menerima dua dolar daripada empat dolar yang ada tinggal dalam walletnya. Ha, tapi yang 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 magic apa? Ha, ramai orang memanggil tu Tuan, I want to donate ten dollars. Five for Muhammad who has only two dollars in the wallet and five for the patient. Ya, yeah? lima untuk lima dollar untuk Muhammad, lima dollar untuk. I want to uh, donate twenty dollars. I want to pledge twenty dollars. Ten for Muhammad, ten for the patient. Ramai orang menerima untuk Muhammad yang tak ada kerja yang menerima dua dollar tadi. Ya, yeah, dan petang tu dapat. Lebih daripada 150,000 yang diperlukan untuk operation Tadi Muhammad pun dapat berpuluh ribu lah. Ya, berpuluh ribu juga donation daripada orang awam. Sebab bersimpati dengan Muhammad. Tengok, jangan tunggu kaya baru bersedekah. Bersedekahlah kamu akan jadi kaya. Dia tak habis cerita kat situ. Masa, apa nama, apa, apa nama, serima ni untuk menyampaikan uh, drama tu. So, dah collect semua. Maka mereka pun collect dulu. Dan, dan bagilah, apa nama, sumbangan itu kepada si pesakit pada hospital yang merawat tu ya seratus 50000 Muhammad pun dapat dia punya bahagian berpuluh ribu tapi yang penting masa oh, apa nama upacara majlis penyampaian cek itu ramai orang menonton public television itu ramai termasuk apa nama CEO CEO berbagai-bagai company dan syarikat mereka semua terkesima dan kisah Muhammad ni ditonjolkan ya yeah, di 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 diulang semula dan lepas tu apa berlaku berpuluh-puluh syarikat ya, yeah, nak offer Muhammad kerja. Dan Muhammad akhirnya dapat pekerjaan yang bagus, yang baik. Tengok, sebab dia menerima, ni kisah benar ya, yeah? bukan dongeng. So, dua dolar yang dia sedekahkan, maka dia dapat pulangan berpuluh ribu daripada sumbangan orang ramai dan dia dapat pekerjaan yang berjawatan bagus, gajinya besar. Ha, uh, sebab orang tahu dia amat prihatin, amat apa nama berintegriti, ya yeah? amat apa nama kata tu uh, penuh empati ada 4 dolar dalam wallet tak ada kerja ya dalam bank tak ada. And yet dia masih nak sedekah 2 dolar. Dia punya pengajaran jangan tunggu kaya baru bersedekah. Bersedekahlah awak akan jadi kaya. Bukan kaya wang ringgit saja, kaya hati, kaya iman, kaya sahabat, kaya simpati, kaya kesihatan ya yeah? uh, alhamdulillah. So please ya, yeah. uh, ini bukannya kata-kata kosong sekadar untuk apa nama merangsang anda tidak. Ini hakikat yang kadang-kadang kita terlepas pandang. Ya kita terlepas pandang. Aku tak mampu. Ya, ya aku pun banyak utang betul. Tok apa pun ada utang. Tapi bila kita bantu orang lain, ya maka masya Allah Allah akan ringankan beban kita. Allah akan buka pintu rezeki. Allah akan beri kita pulangan. Minimum 10 kali ganda. Minimum. Tapi mungkin 700 kali ganda. Mungkin tak terbilang berapa puluh kali ganda. Ratus kali ganda. Ya ini banyak berlaku pada anda, banyak berlaku pada Tok Abah, ya, yeah, alright Okay, jom, ya, yeah, so Tok Abah minta yeah, anda semua membantu PPIT, Pusat Pengajian Islam Akhtar Yebin uh, hari ni dengan ada link yang diberikan oleh Cikgu Nazian dah, dah siap-siap tu mula-mula dapat membantu anda ya, yeah, setiap apa yang kita sumbangkan sebenarnya kita membantu diri kita, bila kita sedang makan kat restoran datang peminta sedekah yang diuji oleh Tuhan bukannya peminta sedekah. Yang diuji oleh Allah ialah kita yang ada kemampuan ya tapi tolong ke tak tolong. Ha so setiap sen, setiap ringgit yang kita sumbangkan pada orang yang meminta ini sebenarnya kita kita menolong diri kita. Sebab bila kita bagi dia sedekah dengan ikhlas, kita membuka pintu rezeki. Ya. Uh, Jauhkan diri kamu dari api neraka dengan bersedekah walaupun dengan sebiji tamar. Jadi kita menjauhkan diri kita dari api neraka. Berdekaklah kamu untuk menjauhkan uh, daripada mati yang apa nama yang dahsyat. Ya? Dan uh, besarkanlah apa nama apa nama luaskanlah kubur kamu dan sejukkan kubur kamu dengan bersedekah. Hapuskan dosa-dosa kamu dengan bersedekah. Sembuhkan penyakit kamu dengan bersedekah. Ya? Uh, sedekah menghapuskan dosa seperti air memadamkan api. Ini semua maksud hadis. Wow. So, jom kita bersedekah apatah lagi hari Jumaat. Hari apa pun elok bersedekah. Sangat bagus. Apatah lagi hari Jumaat. Sayyidul Ayam. So, guys. Jom. So, Abah nak, nak ajak you all sama-sama ya. Untuk kita bersedekah. Bantu PPIT. Pusat Pengajian Islam At-Toybin. Mudah-mudahan kita bantu diri kita. Dan bawa, aha, dan bawa duit kita ke alam barzah. Ke alam akhirat. Siapa kata duit tak, tak boleh bawa mati? Boleh. Boleh. Duit boleh bawa mati dengan syarat. Kita gunakan duit yang Masa kita hidup Untuk membantu Untuk serka Untuk berinfak Untuk benda-benda yang baik Maka Maka duit itu Yang kita gunakan itu Akan kita bawa Pahlanya Pahlanya Ke kubur Ke akhirat Jangan kata Mana sibuk cari duit Kamu boleh bawa mati Itu cakap orang yang Bukan tak pandai Tapi tak jauh pemikiran Ya yeah? Okey Jangan kata dia bodoh Dia dia pandai Okey Last ya yeah? Wrap up So Jangan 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 bila kita ada ujian jangan malu untuk meminta bantuan dan memberi bantuan. Aku pun sengsara macam mana nak tolong orang tak apa. Tolong setakat yang mampu, tolong dengan doa, dengan nasihat, dengan sharing pengalaman. Ya, awak susah, ada pengalaman, so share dengan orang pengalaman anda. Ah ha, ya. So bantu ya, bantu orang lain untuk dapat bantuan, Allah akan tolong hambanya selama hambanya membantu saudaranya. Jangan tunggu kaya nak bantu orang. Bantulah kita akan jadi kaya. So, kita pun tolong-tolong orang dan terima bantuan. Jangan, oh aku tak akan terima bantuan. Dah awak perlukan bantuan, terima bantuan. Ada orang dia punya, bukannya ego, dia punya nilai diri tinggi. Ha, ya. So, bantu orang lain dan terima bantuan. Dan of course, last kali, Tawabah selalu sebut, tolong cari support group. Cari support group. Di dalam dunia ini banyak ya orang yang mungkin ada pengalaman masalah nasib yang serupa dengan kita. Mereka boleh share anu, apa nama, pengalaman. Mereka dapat menyelesaikan masalah dengan berbagai-bagai cara. So mungkin kita dapat belajar daripada mereka. cari support group untuk dapat kekuatan, untuk dapat support, untuk dapat kongsi pengalaman, untuk dapat tips bagaimana nak menangani cabaran yang anda hadapi sebab anda berubah bertambah baik maka Allah uji cari support group. Ha, dan tu apa tengok dari masa ke masa kat, kat social media, oh guys saya ada masalah ni, siapa ada pengalaman? Saya ada masalah ni, siapa dengan Saya, saya sakit perut gini gini, saya ada masalah sakit kulit gini gini. Uh, siapa cadangan? Oh wow, macam-macam cadangan. datang daripada orang yang ada pengalaman. Wow, dalam masa satu jam bukanlah selesai masalah tapi banyak solusi yang dikongsi sebab kita minta bantuan daripada support group daripada orang awam. Sekarang duit online insyaallah banyak membantu. Allahumma selamat. Itu dia. Yang to abah nak, nak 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 ni. So sebelum kita tamatkan nanti ya to tolong stay on, tolong stay on. Kita ada dua tiga minit punya apa nama katang tu uh, apa nama uh, video dan dan gambar ya yang akan di dikongsikan oleh Cikgu Nazrin, ya. So apa ni insyaallah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi. Ini daripada dulu sampai sekarang ya hampir setiap hari ya tobah di hujani soalan macam mana nak menangani pasangan yang merajuk. Ah ha, tu yang tobah kadang sampai bukalah pening kepala tapi terpanggil untuk buat satu program khas. Bagaimana tip untuk menangani orang merajuk? Sebenarnya pasangan yang merajuk ni ikut kajian dia daripada 7 jam punya rajuk sampai ke 7 tahun. Ah ha, dan tobah pernah jumpa kes yang merajuk selama tujuh tahun, sepuluh tahun, empat belas tahun dan satu kes yang ekstrim, empat puluh empat tahun. Dia rajuk. Barulah pulih. Ha, jadi tu sahabat terasa rasa terpanggil sangat bagaimana ya. Orang yang sedang berkawan, yang bercinta, yang baru kahwin, dah lama kahwin, yang dah, dah usang pun, umur tujuh puluhan pun masih rajuk. Sampai ramai kata, saya pun tak tahu, saya tak buat apa-apa. Tapi boleh motor je. Kami pun tak. Ha, inilah dia. So dalam program khas tip menangani pasangan yang merajuk ini, kau akan terangkan apakah paradigma tentang merajuk ini. Rupanya rajuk ini satu apa defensive mechanism. Uh, satu kata untuk uh, satu kata untuk untuk mengelakkan daripada kita uh, bertindak liar atau ganas uh, ini namanya passive aggression uh, maka dia pun merajuk untuk mengelakkan daripada uh, meletuplah ya yeah? uh, dan merajuk ini ikut kajian antara tujuh jam hingga tujuh tahun tapi itulah Ya, kalau tak dikawal boleh sampai berpuluh tahun. Dan Taufik akan terangkan uh, apa ya 21 punca pasangan merajuk secara umum. Lepas tu mutiara kata tentang merajuk dan bagaimana nak mengatasinya. Punca wanita merajuk dan solusinya, punca lelaki merajuk dan solusinya dan yang paling penting Taufik akan terangkan juga tips untuk rumah tangga yang dirahmati agar terhindar ataupun mengurangkan kebarangkalian merajuk. So, of course ada Doa-doa yang kita sertakan 200 tips daripada awal sampai akhir tips menangani pasangan yang rajuk sangat trono sangat berbaloi sangat penting dan akan membantu. Jom ramai-ramai datang ke uh, tips untuk ataupun webinar menangani pasangan yang rajuk 27 November ya 2022 dan 10 pagi sampai 1 tengah hari. Mudah-mudahan kita jumpa ya. Ingat janji temu kita 27 November menangani pasangan yang merajuk. <laughs> ada orang ya tanya tu abah ya macam mana ni isteri saya dalam sehari tiga empat kali merajuk ya, ada pula suami dia saya baru nak merajuk suami saya merajuk dulu ya, <laughs> ni banyak pelaku ni hampir tiap hari ada orang bertanya jadi macam mana ya nak menangani pasangan yang merajuk kan kita confuse kita sampai sesak nafas sebab tak tahu apa puncanya ha, jadi jom datang ke program webinar tu abah pada 27 November menangani pasangan yang merajuk atau akan terangkan bagaimana ya nah tahu punca pasangan mengadu lelaki mengadu solusinya perempuan mengadu apa apa solusinya dan tips untuk rumah tangga bahagia ya datang ramai-ramai dan ajak kawan ajak sepupu sepapat kawan sekerja jiran tetangga kepada program webinar apa nama menang ni pasangan rajuk pada 27 November 10 pagi sampai 1 tengah hari ramai-ramai ya insyaallah berbaloi insyaallah seronok dan yang paling penting mustahak dan menang menang ni pasangan air rajuk dalam hidup kita